Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertahuk tangan salam dihulurkan. Terima kasih kepada penerajuan majlis, para hakim bijak kasma, penjaga masa yang begitu peka dengan edaran jam dan rakan-rakan yang dihormati sekalian. Nur Asya Akilah diberi berumur 9 tahun dari sekolah rendah Arab Jari Izin. Tajuk cerita saya pada hari ini ialah Puteri Sabtu Wong Putri Santo dan Putri Zinda, ialah dua putri kayangan yang mempunyai paras super yang sangat cantik. Kecantikan mereka tiada tolok banyak sesiapa yang melihat pasti akan terpikat. Paras super kedua putri bagaikan purnama menghiasi alam bersinar-sinar bagaikan gelombang alis mata yang lentik dan ekor mata seperti serupa biru di kehulangan. Walapan suara mereka cukup merdu seperti seluruh bambu. Inilah ke inilah kelebihannya terdapat kepada pada putri sang dan putri sejinjang. Setiap hari putri santun dan putri sejinjang akan bermain bersama di taman bunga. Mereka akan duduk bergurau sedih sambil ketawa. Begitulah kehidupan mereka Begitulah rutin harian mereka sehinggalah pada suatu petang. Ya. Sejinjang, kau lihat diriku yang serba tidak cacat ini. Dengan duduk menerang seperti ini, aku dapat menjaga Kerapingan pinggangku ini. Aku pasti suatu hari nanti akan ada anak raja melamar dan mengaminku Betapa gembira di saat itu sejinjang, kau hati kepada sejinjang. Kau asyik membuat padi itu satu Santoro terus menguji-uji kecantikan dirinya. Bila aku tiba di istana nanti, tentunya dayang-dayang akan mengilingku sambil mengikat-ikat rambutku yang murah ini. Sambil berkata, inilah anak dewa kaya yang paling cantik di dunia yang pernah mereka temui. Budi yang asyik membuat pagi itu mula terasa dengan letak kata-kata satu Santoro. Yang menganggap diri sendiri yang cantik Lalu Tidakkah kau tahu seorang tubuh Berdiri menumbuk badi Menjadikan tubuhku kuat Dan tegak Menawan leher cincang Yang betesku seperti bunting badi Dengan menumbuk badi Jari jemariku halus Dan lenganku terasa tegak Daripada kau yang Sibuk mengenai kain Nanti kau pun putih setubuh putih sejinjang putih setubuh enggan mengalah dan putih pantang menyerah kalah masing-masing mahu dipuji dan akhirnya pertengkaran berlaku mari sama-sama kita Ada suara rendah bertukar menjadi lantang sambil cacian dan dinaan antara satu sama lain. Dengan perasaan cemburu dan marah, Putri sejitang memukul Putri satu bunga dengan lesung dan terkena pipi Putri satu bunga. Putri satu bunga tidak berdiam di lantas menikam kepala Putri sejitang dan terkena Kembali ke sisir, maka berakhirlah sebuah persahabatan dan persaudaraan dari satu sama lain. Kononnya akibat pertengkaran mereka, putih satu modi sumpah menjadi gunung satu. Mana kalau ti main batang berlidah dan terkena tempat ke kepala Puteri Sri Jinda Maka ber, Maka terbentuknya pulau-pulau kecil Yang berhampiran gunung satu -Mu. Yang dipanggil pulau gerak Kisah sedih di antara Puteri satu dan Puteri Sri Jadi Akhirnya menjadi Kenangan dan ingatan dan ingatan rakyat Serawak, maka lahirlah su, so, lahirlah putri satu buah, putri setingjang yang kita dengar sehingga hari ini. Pengajaran dari cerita ini ialah jangan janganlah ada sifat cemburu dan iri hati kelak membinasakan diri. Saya akhirnya cerita ini dengan serangkap bantu. Dari kedah ke pekan hari, beli suasa di kota tinggi. Sudah selesai cerita ini. Dia lain masa bersuara lagi. Sekian, terima kasih.